这是。给的单。Tadi ada peserta terakhir tu tanya soalan ke apa? Peserta soalan kan? Oh ni. Dapat dah tu usaha send dia apa? Contoh resource sheet. Dapat dah saya dah share dalam grup ah. Ha? Dalam grup. Dapat lah Mr. Cheng eh? Miss Cheng dapat Miss Cheng eh? Resource sheet tu. So ni resource sheet ni you kena tahu cara nak buat lah kan. Dia punya type of tu you all kena tentukan lah kan. Type of resource tersebut kan. You all kena tentukan lah. Baik. Sekarang kita akan proceed to the next stage lah. Itu macam mana kita nak tracking. Cuba kita tengok. Cuba kita tengok apa yang apa ni modul-modul saya bagi tu. Nanti you all ada masa you all study lah. Tengok kan. Sebenarnya modul yang saya bagi tu sebenarnya ada yang stage advance tau. Ada yang stage professional. Dia bukan stage begini dengan ni saja. Kan. Dia boleh pada stage. Kan. Dia nampak sekarang ada. Okay, baik. Cuba tengok, ha? Macam mana kita nak determine status state kan? Sebelum tu sebelum tu kan kita kita kena save as a updated file, no? File. Dengar tak nak? Updated file. Okay, selain dah selesai. Updated file kita kena buka ni lah. Kita kena buka ni lah. Schedule, percent schedule dengan percent complete kan. Percent schedule dengan percent complete. Cuba tengok, okay, cuba tengok kan. Okay. Nampak kan dekat the slide kan. Cuba kita nak determine statistik. Determining status date will ensure the generate schedule physical and financial progress is current for progress reporting. Monthly tracking should be carried out at probably the same date. Kita set ni, set status date. Belum tu, kita kena. Sekarang ni file initial dah ada, file accepted pun dah ada. Nah, sekarang ni kita nak update, kena letak file updated. Kita tak boleh campur aduk. Salah. Set tu salah. Set as. Lepas tu ubah ni sebagai
Updated lah, updated file. Updated file lah. Tarikh hari ni ya. Terpulang lah hari ni ke bila-bila yang you buat lah. Bila you nak buat first updated tu. Setiap kali you nak track lah kan, 28.5.2.3. Kena ni nak, you kena save as lah. Kemudian lah. Bila you dah updated, kemudian you naming updated file, dah naming lah. Okay, baik. Lepas tu, apa dia minta buat? Okay, nampak tak? Satu, pergi ke project. Dua, project information. Dia nak, you set status state. Status state untuk kita track lah kan. Tracking tau. Okay. Jom kita buat. Lepas tu apa akan jadi? Cuma tengok. Apa akan jadi? Jom kita buat tau. Okay, baik. Project. Ni project information. Lepas tu bagi kat statistik. Statistik tu katakanlah tarikh pertama yang kita nak ni kan, iaitu tarikh ni lah, tarikh mula start projek tu kan, satu bulan satu 2024 lah. Boleh faham lah. Lepas tu klik ok. Nampak tak, dah set dulu status date tu. 1.1.1 ni berada di sini kan. Nampak tak? Okay, baik. Lepas tu pula. Lepas tu macam mana kita nak masukkan grid line dia tu. Masukkan grid line. Grid line ni. Status deadline. Nampak tak? Okay, nampak tak? Mula-mula pergi format. Lepas tu grid line. Pilih grid line. Kemudian pilih type of line ni. Lepas tu warna dia. Pilih status date. Kan? Okay, baik. Tengok. Format. Grid line. Grid line. Lepas tu pilih status date. Status date. Status date. Bila dah pilih dah. Status date. Pilih line. Kemudian pilih warna. Tak kisahlah warna apa pun. Kuning ke apa ke, oranye ke. Kan. Boleh tuan-tuan lah. Tuan nampak tak line tu. Tapi line ni sekarang dia dah tebal kan. Tak jauh lagi tebal. Status dia. Status dia. Okay. Hello. Line tak boleh tebal. Okey, status date. Ya, no status date. Lepas tu pilih ini, pilih ni nombor. Ya. Kita klik okey. Ada muncul line lah sini lah. Status deadline will be show below. Status ni setiap kali kita nak update lah kan. kita nak update project. Nak update project. Ataupun satu lagi. Nampak tak? Kan? Status date ni sebenarnya duduk di sini. Di sini status date. Nampak?
Statistik. Sekali lagi bahan dalam. Okey, satu lagi. Satu lagi kita nak wujudkan apa ni? Kritikal kan. Dalam kritikal kita boleh mark juga. Item, cari kritikal. Kritikal task. Kan? Lepas tu. Kita berhenti. Sorry, background color merah. Ini perkataan merah ni. Kan? Sepulang lah pada tu, you nak jenal merah macam ni ke kan? Nak indicate dia punya critical ke, nampak ni critical. Yang merah, yang merah background kuning ni adalah critical, nampak, kan? critical. Boleh juga mana-mana boleh. Faham? Ya, okay, baik lah. Saya ulang sekali lah. Sebenarnya dia ada dalam ni, dia ada dalam jacket amino. Kita ni, type style. Kita cari critical. Critical nampak lah. Critical. Dia dah keluar. Macam ni dalam merah. Terpulang pada you lah. You nak identify macam mana kan? Boleh lah. Macam-macam berbagai-bagai. Update schedule progress. And updating schedule progress will generate the progress of the project as planned and as planned corresponding to the status di bagaimana kita kena buat apa ni? Ambil project. Kalau ada project, pergi ke bahagian edit project. Jangan keluar notification macam ni lah. No? Okay. The editing project schedule progress physical and financial. Nampak? And physical and financial. Ha? Okay, baik. Apa kita kena buat sekarang ni ialah kan? Kita kena keluarkan insert column percent complete ah, keluarkan percent complete entah lah. Lepas tu satu lagi insert column text. Text ni text 1 ni, ini ke standard practice JKR dah lah kan. Text 1 rename lagi. Jadi kita pergi setting, kita pergi ke view setting entah nak. View setting, berarti kita sini percent schedule, percent schedule, percent schedule. Okay, baik. Boleh entah nak, mau? Apa entah? Set column, lepas tu pilih text 1 no? Pilih text 1 no? Text 1. Kemudian tu pergi kat field setting ni, rename dia no? Rename dia. Ok, baik. Sama juga dengan cost. Untuk cost pula, insert column, keluarkan actual cost. Kita actual cost. Actual cost. Kemudian sama juga insert column text 2 lah. Text 2. Text 2.
tu ada view setting. Okey, yang ni schedule course. Schedule course ah. Schedule course. Schedule course. Boleh buat? Boleh buat tak? Tuan. Boleh buat tak? Kita tengok. Macam JKR ada. Tak boleh format JKR. Mak dia kata text 1. Semua ada dalam JKR ni, you know. Text 1. Kan? Text 1. Lepas tu view setting. Lepas view setting ni. Lepas tu pula. Dekat title ni. Letak percent schedule. Ini percent schedule. Ini percent complete. Dah. Lepas tu pula buat pula kepada ulang proses yang sama tapi untuk course pula. Kan? Ulang untuk course pula. Okay, course. Schedule course. Nampak tak? Actual course. Schedule course. Nampak tak? Ada nombor tu. Schedule course, actual course. Schedule course, actual course. Boleh, Saudara. Okey, kejap. Sekarang ni kita nak bentuk S-curve. Kita nak bentuk S-curve. Seperti mana yang kita buat yang pada kelas ni lah. Kelas minggu lalu. Minggu lalu kita dah dapat dah bentuk ni kan. Ni bentuk ni kita dapat direct daripada Microsoft Project. Dan sekarang ni kita nak ambil data tu yang sama juga. Tapi cara manual kita nak ambil daripada apa ni, Microsoft Project. Semua ada kan? No? Semua ada. Saya bagi template je kan? Semua ada kan? Ni copy lah sebab dah siap lah. Copy. Yes. Copy pun ya. Tarikh, kita buat tarikh dia. Tarikh. Tarikh ni kita buat kat off siap-siap lah. Kat off siap-siap. Kat off siap-siap. Boleh tuan-tuan? Sekarang ni kita nak dapat data dia. Ni data lama. Boleh tuan-tuan? Tak ada template tu tuan. Oh. Tak dapat pun. Oh. No. Saya ingatkan apa ni dah bagi ya. Tak pasal. Saya cuba share dalam grup ni. Dalam grup lah. Saya dah bagilah dekat. Ya. Dah bagilah dekat admin. Sekejap lah. Saya fikirkan dah bagi dah cik. Dalam grup tu. Sekejap. Alamak. Tak ada template tu lah.